Kata Musannif Rahimahullah Ta'ala Inilah urutan pembahasan buku tentang jalan ibadah yang telah kami susun Seluruhnya ada tujuh tahap perjalanan seorang hamba Dalam menjalani jalan ibadah dan ketaatan Dalam buku Minhajul Abidin ini Kata Al-Imam Ghazali dia telah Letakkan tujuh bak utama untuk sebagai tahap ataupun sebagai stage seseorang yang hendak menjalani stable stage kalau kita nak dia ada tujuh tahap ataupun tujuh stage yang seseorang itu bila dia nak buat ibadah kepada Allah dia kena sampai ataupun mengecapi setiap stage yang ada. Tahap yang pertama kata Imam Ghazali ialah tahap ilmu dan makrifat. Bila nak buat ibadah dia kena ada sampai yang pertama dulu ibadah itu kena ada ilmu Tuan-tuan nak solat lima waktu, tuan-tuan tahu macam mana Zuhur 4 rakaat, Asar 4 rakaat, tiba-tiba datang Maghrib tiga rakaat, Isyak empat, Subuh dua. Kalau main rasa rajin sikit, tiba-tiba Subuh hari ni aku datang bangun awal, aku nak buat Subuh lima hari ni, tak boleh. Sebab atas ilmu yang kita ada, kita belajar, Ibadah dia kena sampai melalui stage ilmu Kalau bersalahan dengan ilmu Ibadah itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu SWT Dan sudah tentu kita tahu Nak buat ibadah sumber ilmu itu datang daripada Rasulullah SAW Tahapan ilmu dan makrifat kata Tok Syekh kita stage yang pertama kena sampai tahap buat ibadat ada ilmu dan buat ibadat kena ada makrifat. Makrifat ini bukan kita kata uh, sesuatu yang diletakkan kepada fahaman yang salah. Kadang-kadang orang sekarang ni bila dengar makrifatlah, lah. Ma kadang-kadang dia letak stigma negatif pada perkataan makrifat tu sebab orang zaman sekarang yang letak makna salah belajar tinggi-tinggi sampai tak perlu solat contohnya ha. ada ajaran begitu ada ajaran yang sehingga tak perlu solat apa ajaran yang di dibawa oleh siapa yang pakai rambut rambut yang tu lah ajaran lepat apa difatwakan makrifat makrifat yang salah jadi orang ada stigma negatif bila sebut perkataan makrifat sedangkan makrifat itu asalnya daripada perkataan 'arafa' iaitu mengenal kita buat ibadah kita kena kenal Tuhan yang kita sembah Itu maksudnya Kita barulah datang manis Kita beribadah kerana kita mengenal Pihak ataupun Tuhan yang kita sembah itu Berasa manis kita buat ibadah Kerana kita mengenal Tuhan Kita sayang dan cinta kepada seseorang Contohnya Kita boleh selesaikan Apa yang orang itu nak kita buat kita akan rasa suka sebab kita sayang dia. Kita sayang anak kita contoh. Ayah belilah saya nak buka sekolah nanti nak beg smagel contohnya. Beg mahal. Smagel <smarted> ke smigel salah saya pun tak tahu. Saya nak itu dan ini. Saya nak baju jenama cengkih. Ayah pun usaha cari duit apa semua lebih kurang kita pun beli baju dan anak tu bila dapat baju tu kita rasa mission accomplished misi kita telah berjaya kita berjaya tunaikan sebab kasih sayang cinta kita kenal anak kita dan kita berjaya buat sesuatu yang dia nak kita rasa puas kalau kita nak timbang ibadah kita pun macam tu lah kita yang datang malas ni sebab bukan tuan-tuan lah, saya kita kurang ibadah kita lama sekali baru nak tahajud ke tak pernah tahajud dah lepas Ramadan Allah alam kata Ramadan nak api dua bulan je lagi kita last baca satu juzuk Al-Quran mungkin tahun lepas Ramadan tahun lepas kita banyak baca Quran, mungkin Ramadan tahun lepas kita tak berasa nak buat sesuatu macam itu di luar daripada Ramadan. Sebab kita tak kenal Tuhan kita tu macam mana. Muhasabah saya dan kita semua. Kalau kita letak macam kita dengan anak kita, kita percaya beri apa yang dia nak, dia dia kasih, dia harap, dia minta pada kita, kita akan rasa willing to buat apa yang dia nak. Begitu dengan ibadah. Bila kita kenal Tuhan, kita kasih Tuhan, kita bersyukur Tuhan bagi segala-galanya pada kita. Sudah tentu bila kita nak takbir Allah Akbar kita rasa seronok. Hayya ala salam. Contoh Allah Ta'ala datang panggil kita nak semayang. Kita pun datang dengan rela rela hati. Seronok nak datang solat sebab mengenal Tuhan mengenal Tuhan azza wajal yang kedua kata tok syekh kita bila dah ada tahap itu dipanggil tahap menuju taubat bila orang beribadah dia kena sampai stage iaitu lah tahap menuju kepada taubat dia manusia dia buat ibadat dan dia tak sunyi daripada melakukan kesalahan dosa buat ibadat tapi ada dosa sebab nama manusia wa وَمَا wa ma sawwa fa alhamaha fujuraha wa taqwa Allah Taala sebut dalam Quran demi jiwa yang telah kami ciptakan jiwa itu fa alhamaha kami telah ilhamkan pada jiwa itu fujuraha benar-benar buruk pada dia bertaqwa dan yang kedua ketakwaan yang ada dalam jiwa-jiwa manusia maka dalam diri kita ni tuan-tuan diinstall dua software software benda buruk pun ada software benda baik pun ada jadi kita kena pandai guna tuan-tuan kena pandai guna hati kita ni kompas diri kita ni untuk kita sentiasa update software yang takwa yang jahat syaitan dia akan cuba on tapi kita disable kita kena belajar melalui apa taubat ha, kan syaitan tak suka orang bertaubat taubat ni dia buat salah dia kembali pada Allah dia buat salah dia kembali pada Allah kita memang bukan malaikat yang tak buat salah. Saya yang bercakap ni pun kadang-kadang buat salah. Kan? Duduk malam tiba-tiba tung tadi langgar lampu merah dah tadi. Tak dapat lagi nak pergi kelas ni. tak tahu lah dosa ke tidak kan. Pada orang ni dosa lah. Langgar arahan pemerintah. Wallah alam. Dosa kecil ke dosa besar kan. Tak dosa lah. Ha, jadi tuan-tuan rahimakumullah tahap kedua bila kita beribadat ni kita kena sedar diri kita banyak salah pada Allah sebab sebahagian orang bila dia buat ibadat dia rasa dia tak salah menyebabkan dia rasa riak tu senang dia ahli ibadat dia banyak buat benda-benda baik dan bagus menyebabkan syaitan mudah tipu daya dia Nah, jadi tahap kedua, stage kedua bagi orang yang nak beribadat kepada Allah, Imam Ghazali dalam kitab ni dia nak ajar kita supaya boleh ataupun sampai kepada tahap nak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita manusia yang banyak buat buat salah. ke tuan-tuan tak buat salah ni. Seharian ni fikir-fikir balik ustaz tak ada buat salah apa ni. Oh, hebat tuan-tuan. Eh. <laughs> Kita mungkin tak sedar. Ha, kan sebab tu antara doa yang Nabi baca uh, sebelum daripada memberi salam. Bahagian hadis menyebutkan Allah maghfirli ma qaddamtu ma wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Ah ha, tu doa Nabi. Ya Allah ampunkanlah aku. Ma qaddamtu, apa yang telah lepas. Allah mafli maqaddam tu wa ma tu apa yang telah yang akan datang dan apa yang akhar tu apa yang telah lepas wa ma tu apa yang aku tak tahu kita banyak buat salah kadang-kadang benda kita tak tahu wa ma tu dan apa benda yang aku tahu aku buat salah tapi banyaknya muka soleh-soleh belaka ni kita tak tahu kita buat salah apa hari ni ha? mungkin kita tertinggi suara kita rasa biasa saja tapi orang terasa hati dengan kita kita cakap biasa saja tapi isteri terasa hati dengan kita contoh kita kita rasa biasa atau ha, tu asrar kita tak tahu sir di belakang Tabir itu rupanya oh dosa yang tu pun Nabi minta Allah Ta'ala ampun dosa. Ha, itu banyak tuan-tuan. Kita mungkin kalau saya suruh congak ataupun listkan hari ni buat salah apa kita mungkin susah aku buat salah apa tak ada apa ni. betul tak anda kalau suruh list sekarang pun lima pun susah kita tak aku aku orang baik contoh ha dia lu aku orang baik mana buat salah apa pun tapi mungkin yang tak sedar jadi kita ni banyak buat salah bila banyak buat salah kita kena banyak bertaubat Nabi tuan-tuan walaupun dia tidak berdosa Nabi sallallahu alaihi wasallam sehari tak kurang 70 kali istighfar pada Allah. Ah kan. Inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi aktsara min 70 marra. Dalam hadis sebut sesungguhnya aku akan beristighfar pada Allah dan bertaubat kepadanya dalam satu hari, aksar lebih daripada 70 nama Roh tujuh puluh kan. Kita kali. Kita apa kali? Lebih solatlah kalau tu pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ikut imam. Astagfirullah. Nah, biasanya tiga kali. Kalau lima kali solat, lima belah kali. Allah jauh. Lima belah 70 tujuh puluh. Betul tuan-tuan right. Kau tuan-tuan Saya lah Saya cakap serius Saya lah hari ni Ungkapan astagfirullah tu Memang waktu Lepas semayang eh. Apa Ustaz ni tak boleh mengajar <laughs> Saya nak kena bangun Tapi saya kena sebut lah Fakta itu Kita istighfar pada Allah Kurang Saya lah ni Saya kurang pada Allah Subhanahu Nabi tu yang tak ada dosa 70 kali. Bukan 70, Nabi kata aksa lebih daripada 7 kali. Astagfirullahalazim paling kurang. Astagfirullah paling kurang. Dua perkataan astagfirullah. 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 Macam tu tuan-tuan. Paling bagus tuan-tuan amalkan istighfar ni sebelum subuh ataupun waktu subuh pagi-pagi kerana dalam quran sebut antara ciri orang yang ahli syurga wabil asharih yastauru dalam quran sebut antara orang-orang yang dia ni memang menjadi idaman syurga wabil ashari dan ketika mana waktu sahur waktu sahur kita kan bulan puasa kan sebelum subuh tu kita panggil waktu sahur Waktu kita awal-awal pagi itu hum yastaghfirun mereka beristighfar kepada Allah. Sebab tu bangun subuh, bangun awal ke tunggu tok imam ke tunggu surau ni sebelum orang datang, tok imam datang nak takbir tu duduk saja-saja. Saja. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Banyak minta doa. Ha? minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Alah, banyak dosa kita tuan-tuan Sebab eh? tu saya suka lagu lagu Raihan. Tuhan dosaku menggunung tinggi